Eva Owana yang akan melakukan sepakan percuma itu. Nasril mengarahkan agar benteng dibina rapi. Pengadil perlawanan Ku Alauddin Ku Muhammad mengarahkan agar benteng berada pada jarak sebenar. Eva Owana, oh, cantik gol pertama pasukan Negeri Sembilan melalui sepakan percuma terus yang menarik dilakukan oleh pemain import dari Kamerun. Eva Owana mengamuk lagi. Ya, sudah tentu kerana kesilapan yang berlaku di bahagian 18 ialah menyebabkan kelebihan untuk pasukan Negeri Sembilan memperolehi tendangan percuma dan dead ball situation. Sudah tentu menjadi satu kegemaran beliau untuk membuat rebatan, dan kita lihat begitu cantik sudut sebelah kiri menewaskan Nazrin, dan ini jelas bukti tembok atau benteng terkeluar daripada kawalan ketika tadi. Biarpun benteng dibarisi oleh 7 ataupun 6 pemain, namun Eva Owana berjaya merembat kencang ke penjuru kiri untuk memberikan amaran awal kepada pasukan tuan rumah.